Okay, let's start. Let's go. Quay tới đâu cô? Quay tới này hả? Cái tên Puy tới Pula. Phải. Cô đây ngay đó. Cô ấy rồi kìa. Tạp ra. Hello. Ô lại lại lại. Quay lại. Chào lời bà. Đi coi hẳn là ghê. Bye bye. Tôi nói bị cái là tên này bây giờ. Only one. Kita mulai dari waktu prah, romantik dia. Guna apa? Guna. Gisi roman, gisi romantik. Gisi mulai dari prah romantik. Hey. Nong mang mag romantik uy hari ni kali. Tak kita win ni. Kemendo lah eh, kie, tapi. Oh, nampun, sih kita dah ilau berat. Hai tuh ilau tak? Ha? Kamu mai? Nampi. Who is this boy? Oh, sorry. Nampi. Nampi sebelum fazai dah dimnya ada. What the? Eh, kau ini apa itu? What is that? Jalo. Yo. Pati nyam. Nanti ye. Kapu. Kapu mana nomor lah. Karawat. Tuh di kau apa pun pemdo? Arki. Arki. Arki ya kita mau apa pun mau. Nek kak kali tua berhijrah nak? Pemdo. Hai dia. Ayah hai dong wan deh. Ayah hai dia hai gini. Do. Jang do apa? Nang dia ini ringan aku dapat. Nang ni ringan aku dapat semua. Sudah lulus itu nanti ko. Nanti nanti. Jalan jalan nanti. Wadli. Ini ini dan apa ini? Alex nang hai berapa kali tuh ba? Mesti mana tuh ba? Hai dia. Nang nama ini dan apa kali ba? Adi. Wah mahek dah hai ba hai ramu. Wah mahek dah hai. Iche mahek sega ba? Ah, mina wah mahek hai ramai. Iche tu kerana iche tu macam mana? Wah tahu ni. Aduh, mudah. Eh, bagiro. Right, hai lah. Aduh, mudah bagiro. Aduh, siapa? Yang mahir itu makan hai nai ni. Ha? Ha? Nang sini apa? Ba, ini. Ketai lagi. Nang sini. Ah, ni. Oh, ma. Leb. Ini sih garis tua ada ni. Anja. Hey. Kau, kau. Aduh, ni ada tahu tu siapa ni. Foreigner home lady. True foreigner. Tadi nak pesan dengan Gandhi, mau kau yau deh, pak. Aidi Gandhi mau yau, pak pesan baik deh. Thank you. Let's lapor dengan si. Orang kena tahu view betul ke view ko? Okay. Sas, naik ikut mi madi. Nek apa yang kamu kerja? Atau mesti ada tak kerja? Tunggu dulu nak. Ada mui dah mangan dah apa? Ada mui dah. Helmet hat tadi, Adro. Kampasai. Kampasai. Balik te.
Pasa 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 kalau hey. Ay ay sini adi. Hey. Ay sih bukan itu lagi tu no, lembu. Tuh itu tu no lembu. Kerino. Hei, apa hai tu misi awal ni? Kau dorong dia. Ya lembu. Emang kita mahal lagi. Apa yang ini? Cepat, ayo cepat, ayo cepat, ayo cepat. Hah? Kunda. Ayah. Ya, ya. Right, right, right. Right, right. Ayo, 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 Okay.
Okay.
ไปมาลิกซ์แซ่ซิมบูปานิกซ์ไปมาลิกซ์ดังนั้นใช่ไหมจำจำดังนั้นใช่ไหมไอ้คนอ่ะไปนี่ตัวหันนั่นเล่นจัสซินโก้อันนั้นก็เป็นเจ้าอย่าได้บ้างเล่นทางก็ทางก็เล่นเล่นทางก็ล้มมาเพิ่งก็ไปดูเชียร์ไอ้คนอย่าได้ก็วันทูทรี Legs, fast, fast. Legs. Who is the loser? KFC. Okay, now just for one day. You need to bazaar, Opa. Opa, that's wrong. You need nigga, bro. Mr. Daibut, Daibere, Daibut. Opa, nigga. Don't appear in the day. Thank you.